Tanda-tanda kiamat, Nabi kata. Tanda-tanda kiamat yang terakhir. Tanda-tanda kiamat yang terakhir adalah muncul, adanya hancurnya Ka'bah. Nabi ada jelah. Tanda-tanda kiamat yang akhir sekali dekat di tekok dah tu, hancur Baitullahil Haram. Nah, hal ini sesuai dalam hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Abu Sa'id Al-Khudri kata gapo dalam sebuah hadis. Abu Sa'id Al-Khudri yang sebut dalam sebuah hadis adik akak berkaitan dengan benda-benda yang berlaku, benda-benda yang akan hancur Ka'bah, dia kata la taqumus saah. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri, daripada Nabi SAW katanya la taqumus saah. Nabi kata hari kiamat tidak akan terjadi. Nah, hatta la yuhajjal baitu. Hingga mana hari kiamat tidak akan terjadi sebelum Ka'bah ini tidak lagi didatangi orang untuk menunaikan ibadah haji. Hadis-hadis ini riwayat Al-Hakim dan Abu Ya'la. Hadis ni adik akak. Allah, kita dengar sedih adik akak. Daripada 2 tahun lepas, mulai daripada Covid mengebak tahun 2019 tu adik akak tak? Allah. 2019, 2020, 2021. 2 tahun dah kita tak boleh pergi Mekah. Baru kau apa hari ni? Nabi kata la taqumu sa'ah hatta la yuhajjal baitu. Hari kiamat tak akan berlaku, Nabi kata, sehingga tidak ada lagi orang yang datangi untuk nak menunaikan ibadah haji. 2 tahun lepas mari macam mana kita tengok. Ada piom hak duk mah kita boleh pergi buat haji. Tak ada seorang habuk dia. Yang tanda hak Nabi kata jelah dengan jelah-jelahnya. Sebab tu hari ni adik akak kita hidup-hidup gilah atas dunia ni. Nah, kita macam duk di masa sekarang. Nah, benda yang berubah dengan cepat. Lepas tu orang hak ada duit dulu tak segi haji. Berasa walah mana tik. Puasa risau. Banyak telefon saya, Ustaz, haji buka bila Ustaz? Assalamualaikum Ustaz, haji harga banyak mana? Semua tak boleh royak. Royak cara ada. Boleh royak cara dia pasal ni. So, 2, 3, 4 cara nak pergi buat. Tapi bila boleh buka, Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. Dia nak buka macam mana, bayar banyak mana, tak boleh tahu harga dia. Tapi nampak hak umrah duk boleh pergi dah tu, sebilik 2 orang. Harga mahal dia kau. Daripada 90,000 duduk pergi biasa, harga naik sampai ke 85, 90,000. Bagi 3 harga adik akak ni nak royak tak. Sedekah tanah haram. Tanah untuk orang Islam untuk pergi menunaikan ibadah sana tapi jadi susah. Ni nak royak fitnah akhirul zaman yang boleh kita fikir bersama, katanya kita duduk di hujung dah. Kalau kita duduk galik lagi hari ni, duduk galik dengan benda-benda social media, duduk galik dengan TikTok lagi, duduk galik dengan benda maksiat, taubatlah. Tak, taubatlah. Bimbel. Hak ni nasihatlah ni, saya nasihat. Tak kira lah tua, tak kira lah muda, saya nasihatlah. Nah, nak murih gapo saya murihlah, tapi saya nak nasihat. Sebab saya nasihat sini, Allahumma yashhad. Minta wei Tuhan jadi saksi. Kata saya sudah sapa belakang dah. Saya besar belakang dah adik akak. Adik akak nak pergi bakit kata, "Hang radio tak rasa royak apa kau dah?" Saya royak dah. Adik akak dengar dah. Hak duk ikut Facebook dengar dah. Duk ikut dalam page pun dengar dah. Gapo ya saya wei penjelasan. Ni nak royak akhir zaman ni sudah dekat. Sebab itulah kita cedek lah. Cedek bekalan kita, cedek amalan kita. Nah, duk atas dunia ni memang lah. Semua tu yang hantar kita mari atas dunia untuk nak tepuh dengan ujian. Dan juga cari bekalan. Kita cari bekalan atas dunia untuk kita nak makan di akhirat. Kita jangan cari bekalan atas dunia untuk hari dunia ni. Tak ada sikit habuk hasil akhirat. Begini rugi adik akak. Sebab tu Nabi royak dalam hadis, Nabi royak orang yang muflis. Nabi royak kepada sahabat, "Wahai sahabat, kamu tahu dah orang yang bergerak atas dunia ni macam mana?" Sahabat kata, "Kalau ikut pandangan kami ya Rasulullah, orang yang bergerak atas dunia ni orang yang tak ada duit, tak ada piti, tak ada harta, tak ada rumah, tak ada bini, tak ada harta benda, tak ada gapo, tak ada kereta motor. Tu orang yang bergerak atas dunia." Nabi kata, "Dak, bukan. Hak tu pandangan kamu. Tapi di sisi Allah subhanahu wa ta'ala, orang yang bergerak atas dunia ialah orang yang datang hari akhirat esok tidak ada sikit habuk bekalan amalan dia. Kalau dia ada pahala sikit pun, dosa dia banyak. Pahala sikit ada. Pahala ada 100 dia akak. Dosa ada 200. Pahala 100 saat ni Tuhan ambil bayar hutang ke orang habis. Maka dosa 100 lagi dia kena pikul dalam kawah neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Walaiyazabillahi min zalik. Hak ni hak Nabi sebut. Nabi kata ni orang yang bergerak. Bukan tak ada harta atas dunia. Kita tak ada harta. Kita susah atas dunia. Kita tak ada duit. Kita boleh sabar dia akak. Tapi kita jangan tinggal takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini hak sejati. Sebab itulah adik akak. Sebab benda-benda gini kita kena dengar lah. Kita kerja dah. Nah, kita duk buat amalan ni banyak amalan dunia, saka tak ada amalan akhirat. Sebab tu kita ambil telah hasil akhirat untuk kita. Nah, jangan kita tomok dunia hingga sampai kita tak ada ambil sikit habuk akhirat. Sebab tu Nabi sebut irtanim khamsan qabla khamsin. Nah, Nabi kata rebuklah lima perkara sebelum datang lima perkara. Nabi royak dalam hadis-hadis sahih royak Muslim. Rebuk lima perkara sebelum datang lima perkara. Masa hidup kamu sebelum masa mati kamu. Masa hidup ni rebuklah. Masa duk gagah ni rebuklah ibadah kita. Jangan nanti tua. Kita faham nanti tua dululah nak buat ibadat. Nanti 40 dululah nak maya jemaah. 40 adik akak maya takhisi dah. Tak leh dah nak rokok nak sujud pun payah dah umur 40 hari ni. Moga makan hayal banyak. Jadi gaulah, jadi itulah, jadi ginilah. Ah ni. Ha nak oyak we adik kakak we tak ada kesedaran. Nak oyak kata gapo? Nak oyak kata umat manusia hari ni galik dengan sebab Tuhan we kata hidup. Dengan sebab kita gagah, kita galik hak dunia, tak ada ingat langsung hak akhirat. Patu nanti tua nak ambil, tak adalah dia tua dah. Ha, kalau Tuhan panjang umur tak apa lagi dia, dia nak kutip sikit-sikit tu. Kalau Tuhan we mati kita jak muda, gapo kita nak wagi? Kalau belum akil balik tak apalah, kita tak ada dosa. Kalau kita lepas dah akil balik dah Tuhan tarik lagi. Gapo jumpa dapat Tuhan tak ada perkara. Sebab tu Tuhan royak walau tara idzil mujrimuna nakithu ruusihim. Tuhan royak dalam surah Sajadah ayat yang ke-12 kita tengok walau tara idzil mujrimuna nakithu ruusihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Tuhan royak dalam Quran surah Sajadah adik akak balik tengok. Walau tara. Dan jika kalaulah kamu boleh tengok orang-orang yang berdosa berjumpa dengan Tuhan di hadapan Tuhan. Rabbana absarna. Dia akan mengayuhi. Dia tunduk pala dia hadapan Tuhan tu. Dia mengayuhi kepada Tuhan. Rabbana absarna. Ya Allah, ya Tuhan kami. Kami nampak dah ya Allah. Wa sami'na. Kami dengar dah ya Allah. Farji'na ya Allah hatta kalah kami naik atas dunia semula ya Allah. Na'mal salihan kami nak buat amalan salih ya Allah. Inna muqinun hari ni kami yakin dah ya Allah. Tapi dak hak mati gi tak ada sorang habuk tu hatta klik semula. Hak mati gi pakai terus senyap mati senyap mati senyap. Jok pada Nabi Ad-Disah pakai umat akhir zaman ni mati gi senyap mati gi tak ada sorang habuk hak mati klik semula mati klik semula tak ada. Atu tu ayat dalam Quran. Kita wis apa situ dulu tak ada dah. Sebab itulah kita duduk atas dunia hari ni. Kita nak buat apa, kita buat lah. Jangan nanti, adik akak. Orang kita ni sudah nak suka nanti. Dah. Khabar-khabar dah kubur, adik akak. Lo ni Covid pula dah. Gi situ takut nak masuk. Tak boleh gi sini nak. Tak boleh gi mana, adik akak Covid ni. No. Ah, vaksin lah yang tameci. Vaksin kau merang medai. Astagfirullahaladzim. Ni keadaan dunia semasa ni nak royak gapo adik aku nak royak we kita sedarlah. Nah dunia kita dah buat tak ada gapo. Nah dunia amalan cari ye. Nah nafkah sarung hidup cari tak ada gapo. Tapi jangan tinggal akhirat, jangan tinggal. Ni kadang-kadang boleh kerja adik aku. Tinggal semaya. Astagfirullah. Boleh kerja gaji besar-besar tinggal semaya. Boleh kerja gaji mahal-mahal pecah kelubung, sanggup pecah kelubung. Cak dia kau hari ni, cak tengok ramal dari bandar. Kalau marilah kedai ni boleh tengok kedai-kedai. Masuk tengok foyer duk berupung uri gopak dia cak Melayu. Anak belek. Astagfirullahalazim. Kecak Melayu. Ah ustaz sedap kecak Bah kalau kita tak pecah kelubung kita nak kerja ke apa? Demo tak apa ada kerja. Kita tolong nasihat we dia kata kita kelik siap dahlah. Payah ni adik akak. Sebab tu hari ni dunia akhir zaman sudah timbul hak Nabi sebut. Orang ni lidah dia tu lebih pasal daripada tok arak lagi. Tapi hati tu bulu demo ni. Orang nasihat yang baik, orang we teguh yang baik, dia paling murih ke orang teguh. Sedangkan kita ni kalau kita bunyi orang teguh terima kasihlah. Jazakumullah Ustaz. Terima kasih Abang tolong nasihat Abang. Kalau Abang tak nasihat Abang teruk lagi. Tak gitu. Tapi dak ni kita royak dia yang paling marah kita. Ha sudahlah. Pas dia nak gi royak kita, duk dalam jalan silap sama. Turun parit sama dia kak. Ba orang nak betuk naik, dia turun dalam parit. Berat dia kak. Ni akhir zaman sudah sampai masa. Astaghfirullahalazim. Itulah hari ni saya nak kecek benda yang berkaitan dengan lahirnya Imam Mahdi. Nah, kita masuk tajuk kita hadis yang ke-41. Lahirnya Imam Mahdi. Sebab tu Nabi jelas dalam sebuah hadis riwayat Tirmizi. Nabi sebut gapo? An Abi bismillahirrahmanirrahim an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tazhabud dunya. Nabi sebut daripada Abdullah. Nah, daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nabi kata gapo? La tazhabud dunya. Dunia tidak akan hilang. Nabi kata. Hilang macam mana? Maksud hilang ni kiamat. Nabi kata la tazhabud dunya hatta yamlikal araba rajulun min ahli baiti yuwathi ismuhu ismi. Nabi sebut. Hadis mana eh? Tapi huraian panjang adik aku ada ni. Huraian panjang. Nabi kata gapo? Dunia ni tak akan kiamat. Sehingga bangsa Arab akan dikuasai oleh seorang laki-laki. Nabi kata. Dunia tak akan kiamat. Sehingga belum pada nak kiamat tu akan tubik seorang laki-laki. Nabi royak. Orang daripada sehinggalah bangsa Arab. Hingga siapa? Bangsa Arab. Orang yang duduk dalam benua Arab satu dikuasai oleh seorang laki-laki. Nah, rajulun min ahli baiti, daripada keturunan Nabi. Seorang laki-laki Nabi sebut daripada keturunan Nabi, anak cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebut lagi, yuwati ismuhu ismi. Daripada keluargaku Nabi kata, daripada keturunanku yang namanya sama dengan namaku. Nama seorang laki-laki tu serupa dengan namaku, iaitu nama Muhammad bin Abdullah. Ni keturunan Nabi. Maka sebut Muhammad bin Abdullah hak nama serupa dengan nama Nabi saat ni ialah Al-Imamul Mahdi. Imam Mahdi dia akak. Allahu Rabbi. Sebab tu hak ni dia panggil satu tanda yang belum nak datang perkara-perkara yang besar lepas pada Mahdi ni dia akak. Lepas pada Mahdi lahir mari, lepas Mahdi ni bukan Mahdi ni, nak oyat kata dalam hadis Nabi sebut dah. Imam Mahdi saat ni, kalaulah katanya hari ni nak kiamat. Kalau fardu takdir, Tuhan kata hari ni kiamat. Kalau Imam Mahdi tak tubik lagi, Tuhan akan panjang masa hari ni untuk lahir Imam Mahdi. Lahir di sini bukan baru beranak dia kot. Imam Mahdi tubik hari ni, umur yang sebaya. Umur yang sama dengan umur pada masa Nabi timur wahyu. Setengah kata umur 33, setengah kata umur 40 Imam Mahdi mari. Dan Imam Mahdi mari saat ni dengan gapo? Dengan hatara daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk nak pergi teraju dunia, untuk nak sebar, untuk nak jalan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Imam Mahdi ni juga akan sebar keadilan di muka bumi ini. Benda mana yang ada kezaliman, Imam Mahdi akan hapus habis. Ni akan datang dia akak. Sebab tu lah ni boleh dikatakan zamannya nak munculnya Imam Mahdi. Sebab 40 hadis saya sebut mari ni dah. Hak kecil-kecil Nabi sebut tu sebut timur belakang dah. Hak saya sebut mari tu dah. Kalau tengok dalam YouTube saya tu semua sebut timur belakang dah. 40 hadis kita sebut saat ni tu. Sudah timur belakang. Tapi mari sampai hari ni Imam Mahdi dia akak. Maka Imam Mahdi ni jugalah akan timur rasa tak lamatlah adik akak. Dengan keadaan ada tengok dunia sekarang ni ni korun HP korun 15 dah adik akak ni. 1440 lebih ni dah. Korun akhir dah adik akak weh. Sebab itulah kita ni klik kembalilah. Sebab tu Tuhan atas Imam Mahdi. Imam Mahdi ni seorang yang memimpin. Al-Mahdi ni orang yang memimpin ke jalan yang sebenar. Imam Mahdi merupakan pemuda Muslim yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk nak menghancurkan kezaliman. Tengok hari ni adik akak. Orang Islam duk mana situ boleh aku zalim adik aku. Tak kira lah di Rohingya pun baik, di Palestine pun baik, di bumi tani sendiri ni pun baik. Semua tempat-tempat orang Islam duk mana, maka di situlah ada kezaliman. Ada tindah saya, tak kira lah di Eropah, di Amerika, di California, di Australia, di Finland, di mana saja yang ada umat Islam, di situ akan dapat kezaliman. Akan dihanyut oleh orang-orang bukan Islam. Allahu Rabbi. Sebab tu dengan sebab inilah Imam Mahdi dihantar mari untuk nak menghancurkan kezaliman di atas muka bumi ini. Dan Imam Mahdi akan menegakkan keadilan di muka bumi ini sebelum mendatangnya hari kiamat. Belum pada nak kiamat besar tu, Imam Mahdi akan proses dulu muka bumi ini di bawah pemerintahan Islam. Di bawah pemerintahan Islam. Dan Imam Mahdi ni akan jadi imam semaya untuk umat Islam. Dan Nabi Isa yang Tuhan hantar mari untuk bunuh Dajjal sekalipun, Nabi Isa pun akan semaya di belakang Imam Mahdi. Nak royak tu Nabi Isa tu mari untuk nak membatalkan agama-agama soleh. Hak duk percaya pergi Kristian tu, hak duk pergi soleh tu, Imam Mahdi itu Nabi Isa tu mari batal. Maka Nabi Isa turun mengikut syariat Nabi Muhammad SAW di belakang Imam Mahdi. Ni masa akhir adik akak ni. Sebab tu kita hari ni kalau kita tak ada cadel gapo lagi cadel-cadel lah. Nak nanti bila ke adik akak? Ni kita galik adik akak ni nak royak tu hari ni dunia yang begitu kelam kabut adik akak dengan social media, dengan sosial, dengan gapo hari ni timbul macam-macam. Ni Metaverse nak bagi pula ni. Metaverse nak bagi pula hak mak sekebek duk ukal lah ni daripada Facebook adik akak ni. Adik akak biasa dengar tak Metaverse ni? Adik kakak, ayah-ayah ibu kita hak umur-umur tinggi tu biasa tengok tak? Sikit lagi tak? Daripada Facebook nak tukar jadi Metaverse saat ni tu tak? Jadi Metaverse saat ni tu hingga siapa kita tu pergi duduk dalam dunia, sebuah dunia lagi. Kita duduk sini, saya duduk kecek sini. Tapi sikit lagi akan jadi kita pergi duduk dalam sebuah dunia yang dibuat oleh orang-orang barat ni. Kalau kita nak kecek dengan orang perempuan sekalipun, supaya kita duduk sekali dengan dia dalam call telefon tadi. Astaghfirullahalazim. Kalau nak pegang tangan, kita hala tangan, dia pegang tangan dengan kita. Jadi kita duduk luar ni, dalam telefon, dalam komputer tu nampak kita duduk pegang tangan dengan orang Tina. Kalau kita nak siung, kita buat mulut jubung tu jadi siung dengan dia. Maka tengok dalam kaca TV kita ni, apa kita duduk siung dengan dia. Kita duduk sini. Kalau nak syarat dengan kawan gula ni, kita syarat dapat cor lah. Dapat touch screen, dapat kita tu, dapat TV, dapat apa kita syarat. Nampak muka saja. Sikit lagi bom Metaverse buka ni adik akak nak oyak tu, dunia ubah jadi maju dah. Dalam kaca tu, dalam cor tu nampak kita duduk dalam tu. Kita duduk dalam tu, duduk takrisi, duduk kecek ramai-ramai. Jadi dia buat kartun kita duduk dalam tu seko. Astaghfirullahalazim. Ni dunia yang begitu sangat maju dia akak. Ya benda ni tak pelik. Kita tengok royal Mak Saleh lama dah barang-barang balah ni tu. Royal Mak Saleh duk viral lama dah. Kita tak gambar. Tapi hari ni orang barat dia buat sungguh. Masa kebet ni buat sungguh. Boleh tak lama lagi akan buka benda-benda balah ni. Dia buka benda balah ni anak kita ni kalau kita tak tanya agama gapo nak jadi dia akak. Sikit lagi zina duduk di rumah masing-masing. Duk tengok dalam lecture, kita duduk dekat dengan Tino tu. Tapi kita duduk di rumah. Tino duduk di hujung tu. Kita duduk sini tapi duduk pegang tangan, duduk peluk dalam telefon ni adik akak. Astaghfirullahalazim. Ni berat kalau kita tak tanya. Macam mana adik akak duduk tengok dalam Facebook live hak saya duduk live sekarang tu. Nak royak tu dunia yang begitu maju adik akak. Engkau siapa kita ni selerak tabuk habis. Sikit lagi, isteri kita, anak kita, bini kita, tok laki kita tu nak kecek dengan siapa dia? Supaya dengan duduk sekali dah dia. Allahu Rabbi. Ni dunia yang begitu sangat maju dengan siapa kita tak ada nak pergi. Benda-benda balah ni yang berlaku. Balah ni yang akan berlaku dia akak ni. Akan berlaku. Pastu kalau orang duk main konsert di mana? Misalnya kalau saat kita duk tengok konsert di Bakok, kita duk jalan, kita nak masuk tengok konsert katik. Ya jadi tubuh kita dalam konsert tu. Dalam waiting konsert. Kita buh semua tak di telinga duduk dengar lagu lah. Terang-terang orang duduk buat lagu. Tapi kita duduk di rumah. Tapi tubuh kita tu ya buat rupa kita duduk dalam car tu. Duduk dalam konsert tu. Duduk hongek dalam tu. Kita duduk hongek dalam. Kita duduk hongek tak kisi rumah ni. Tapi rupa kita duduk hongek di tu adik akak. Ramai-ramai dalam waiting. Astaghfirullahalazim. Ni nak oyak dunia. Ya tak pelik sikit habuk. Dunia maju demi maju sepuluh dulu, 130 tahun dulu. Orang tak ada api tak? Tak ada api elektrik ni. Pakai pito gah, pakai pito gitu je. Nah, pito gah, pakai pito lemok daripada Natal zaman dulu tak? Orang tua dok oyak. Ah, kita tak ada gambar. Orang zaman dulu tak gambar kata sikit lagi nak tubik elektrik pito macam ni. Hari ni tak boleh duduk pula kalau tak ada elektrik dia akak. Oh, susahlah tak ada pito gitu gini. Ha, ni nak oyak kata sebab tu lah. Nak ayat kata hari ni tu dunia yang begitu banyak ubah. Hak sedih tengok le TikTok kena dek aku Allah. Saya pun ada lah aplikasi TikTok. Mek tu nak modal bukan nak gapo dak. Kita ada TikTok juga nak wedding dengan semasa juga tapi TikTok hak kita tu kita nak ambil modal. Saya duk boh juga baru ni duk boh dakwah, duk boh dai, duk boh cara kecek, duk boh cara joyak sejarah, duk boh haha Islam, duk boh nak we kita jadi sedar. Tapi Allah kita buka tengok hari ni adik aku Allah Rabbi. Astagfirullah min salik. Dalam TikTok tu rasa nak teriak tengok. Sebab tu Indonesia ni ya fatwa, mufti fatwa tu bi haram dia download TikTok masuk dalam telefon. Bahari ni tengok Allah, sakit hati tengok anak-anak muda, hak perempuan, hak Melayu kita ni. Anak-anak Melayu kita duk decok dalam tu. Astagfirullah. Macam-macam lagu panak-panak ya tu bi teng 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 patut duk decok. Nah, macam-macam hab namalah Allah. Patut duk hongek punggung, duk pusing punggung orang tengok. Apa nama ha macam tu. Tu setara TikTok, setara tu dek kakak tu dah. Sikit lagi Metaverse mari ni, gapo nak jadi nanti tengoklah. Kalau kita tak tanam dalam anak kita agama, maka masa ni kita boleh tengoklah benda bahaya yang berlaku begitu besar. Hangga siapa berlaku gapo-gapo pun kita boleh tengoklah. Allahu Rabbi, habis dah hari ni adik akak tu tengok. Astaghfirullahalazim. Ni tak jauh tapi jauh pun kita kena tanik agama sikit lagi. Dia panggil seri, dia panggil freedom. Bahasa Inggeris dia panggil freedom. Freedom ni isyarat. Isyarat ni ikut nak pergi di mana. Tak usah dia kata gapo ni hakku. Sitik manusia cun, hak asasi manusia ikutku. Hak ni hakku. Asal kau tak nyakiti kamu, hakku ikutku nak buat gapo. Berat adik akak lu sampai sini. Dengan sebab tu hari ni kita tengok dunia ubah yang begitu banyak. InsyaAllah lah. Dalam tajuk hak Imam Mahdi ni saya kecek dalam hari ni tak ada sudah adik akak. Panggil nak royak. Nak royak habis ciri-ciri dia. Tanda Imam Mahdi macam mana. Rupa dia pasal mana. Orang tinggi pasal mana. Tubuh dia, muka dia, wajah macam mana. Saya royak satu persatu Imam Mahdi. Tapi nak royak selagi adik akak. Sebab dalam hadis Nabi royak tak. Imam Mahdi tu yang atas mari saat ni tu untuk nak menegakkan keadilan di muka bumi ini sebelum datang hari kiamat. Imam Mahdi juga tentang rupa Imam Mahdi semacam mana gambar yang saya baca saat ni hadis Nabi SAW. Nah, Rasulullah SAW pernah mengisyaratkan kehadirannya saat akhir zaman dalam sebuah hadis. Macam mana saya baca saat ni. Nabi royak gapo tidak akan berlaku hari kiamat. Nah, la tazhabud dunya hatta yamlikal araba rajulun min ahli baiti. Tak akan berlaku hari kiamat hingga siapa bangsa Arab akan dikuasai oleh seorang lelaki yang bernama Muhammad sama dengan nama aku Nabi kata dan daripada keturunanku iaitu Imam Mahdi ni ada aku. Sebab itulah dalam maksud hadis Nabi royak dah. Nah, andaikan dunia ini tinggal sehari. Kalaulah dunia ni ada sehari dah. Misalnya kata umur dunia ada sehari dah, ada esok sehari dah. Esok kiamat kita kata. Kalau andai kata esok sehari ni nak kiamat esok. Maka Allah akan panggil hari itu sehingga mana Allah akan utuskan padanya seorang lelaki daripada Allah Subhanahu Wa Taala iaitu namanya yang serupa dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nama serupa dengan nama Nabi, ayah dia nama serupa dengan ayah Nabi. Rupa nah, rupa. Nah, nama serupa dengan Nabi, ayah dia bin dia serupa dengan bin ayah Nabi, ia akan dipenuhi. Nah, ia akan penuhi bumi dengan kejujuran dan juga keadilan. Imam Mahdi akan nak sapu habis kezaliman. Nah, tinai ti mikan athamnya. Imam Mahdi cak sinsak hai mod. Thon rak thong kon kan atham bun lok dunia. Benda gapo yang ada berlaku kezaliman, Imam Mahdi akan hapus habis kezaliman. Nah, dan Imam Mahdi akan sapa keadilan sebagaimana sebelumnya dipenuhi dengan kezaliman. Bawa Imam Mahdi turun mari habis zalim atas dunia ni adik aku. Ada keadilan. Pak masa itulah yang agama Islam tu klik kembali semula, agama Islam klik subuh semula dan juga masa itulah Islam pergi teraju dunia semula adik aku. Tapi masa tu akhir dah lah. Masa dia sebut saat ni tu dekat dah lah nak kiamat tu. Nah, dekat sangat dah lah. Dia tak boleh pergi dah. Dia sampai situ kot, tak boleh pergi dah. Dekat sangat dah. Maka lepas pada Mahdi ni lah, akan terbit 10 perkara yang besar. Tapi 10 perkara besar nanti saya nak rojok satu persatu. Dia kata Nabi sebut kata, nah, terbit Dajjal, terbit Dabah, terbit Natai besar, terbit Yajuj, Majuj, Dabatul Arab, lepas tu terbit Dukhan, terbit Gepo Bumi, gitu gini. Saya royak fokus satu persatu dalam masa dia. Lalu ni kita duduk dalam tajuk. Nah, tajuk, iaitu tajuk Imam Mahdi. Nah, InsyaAllah adik akak. Allahu Rabbi dah. Ni nak oyak kata akhir zaman. Lepas tu kita nak cek macam mana Imam Mahdi. Ni saya nak oyak satu-satu ni. Imam Mahdi kita nak cek mana. Rupa dia macam mana. Tubuh dia macam mana. Nah, Imam Mahdi saat ni. Ketika Imam Mahdi tu bik mari. Ketika Imam Mahdi tu keluar mari. Maka ketika itu umat Islam diwajibkan untuk berbai'ah kepadanya. Imam Mahdi tu bik mari. Wajib kita kena bai'ah. Kena akad sumpah. Wallah anta ni Imam Mahdi. Kena akak sumpah adik akak. Wallahi anta Imam Mahdi. Kena percaya kepada ini Imam Mahdi. Nah, meskipun susah payah apa pun, bahkan digambarkan dalam sebuah hadis bahawa kita harus berbai'ah meskipun harus merangkak di atas salji-salji. Nah, yang di dirinya. Nak oyak tu pada masa tu, walaulah kalau Imam Mahdi tubik mari saat ni tak, kalau kita kena mengakak atas salji sekalipun, kita wajib kena mengakak juga. Idza ra'aitumuhu fabayyuhu walau habwan ala salji fa innahu khalifatullahil mahdi. Nah, jika kamu sekalian melihatnya, jika fak itu nampak jumpa dengan Imam Mahdi, maka bai'ah. Nah, maka bai'ahlah dia. Kita kena bai'ah dengan Imam Mahdi. Walaupun dengan merangkak di atas salju sekalipun. Oyak masa tu mungkin. Masa tu masa sejuk. Udara sejuk dia. Masa tu boleh jadi. Salji tu. Maka masa tu lah. Salji yang banyak kali. Di Mekah. Di Madinah. Di Tanah Arab. Sebab akhir zaman ni. Bumi Arab. Hak Nabi kata. Bumi Arab dulu kering kotel. Kering kotel. Tanduh Nabi oyak Arab. Tanah Arab. Negeri Arab dulu kering kotel. Kering kotel. Tak ada air. Tak ada gapo. Tak ada salji. Hari ni kita boleh tengok Tanah Arab adik aku. Allah. Kalau pergi sebelah halik. Nah. Sebelah halik. Apa ni. Sebelah halik. Lek jatuh pada judah lagi kita. Nah. Kalau kita pergi tengok kaki-kaki kau wadi-wadi bukit hari ni. Kalau pergi tengok di mana. Di Tabuk adik aku. Di Tabuk, hak Nabi sebut dalam peperangan Tabuk, Nabi kata, wahai sahabatku, kalau kamu umur panjang, kalau tu hewi kamu umur panjang, mu akan boleh tengok di bumi Tabuk ni dengan berbagai-bagai parit-parit air. Nabi sebut juga adik akak dalam hadis. Dalam peperangan Tabuk Nabi kata, kalau umur kamu umur panjang wahai sahabatku, mu boleh tengok di Tabuk saat ni tu penuh dengan dengan gapo? Penuh dengan air-air, lari-lari air adik akak. Nabi oyak penuh dengan tali-tali air. Sebab apa tu? Penuh dengan tali air. Sebab nak oyak tu salji yang begitu banyak adik aku. Salji, himak yang begitu banyak. Hengok siapa buat kepada Tanah Arab saat ni tu jadi subuh adik aku. Allah, jadi subuh. Tanah Arab jadi subuh. Lah ni tu jadi parit, jadi sungai. Ke celah-celah bukit. Kalau pergi kita tengok ke Abahar kat adik aku. Allah Rabbi. Wadi Ad-Disah tu tak? Wadi Ad-Disah tu subuh. Dulu kering kotel tak ada paham kayu. Lah ni upuk hijau jadi comel adik aku. Nah, di Wadi Ad-Disah ni ada aku. Allah, inilah benda-benda yang kita boleh ambil pengalaman. Nak oyak tu akhir zaman yang berlaku macam ni. Dan juga hari ni kalau di Tabuk tu dok, salji tebah-tebah ada aku. Dulu salji 2 inci atas bumi. Nah, dulu salji 1 inci, 2 inci. Lah ni naik setor. Dalai salji dia aku. Lah ni sekat pinggir salji. Sebab tu lah masa Imam Mahdi mari ni, walaupun kena mengakak di atas salji, Nabi kata, mu kena pergi bai'ah dengan Imam Mahdi. Masa tu mungkinnya salji yang begitu tinggi di bumi Arab dia. Sebab tu kita tengok di Arab hari ni, di bumi subuh belakang dah. Nah, pahala ni ubah pula. Ubah banyakat dia hari ni. Jadi apa? Jadi subuh dengan hijau, upuk dengan gitu. Allah dia akak. Tanah pakai kayu penuh keliling. Sub batas mata mandai ni pakai kayu dia akak. Ni benda yang berlaku yang kita boleh ambil fikir. Tak. Sebab itulah Nabi royak ni akhir akan timbul Imam Mahdi. Sebab itulah. Nah, Imam Mahdi ni kalau kita terlalu Tuhan panjang umur fak kita semua ni, insya-Allah kita akan boleh bai'ah bersama dengan Imam Mahdi. Nah, lepas tu kalau kita tak tahu, tak kenal ustaz macam mana Imam Mahdi, muka dia macam mana, tak kenal ustaz. Nak ambil mana tak biasa tengok. Nah, kalau kita ni, nah, Kalau kita mengaku kita nak pergi bai'ah Imam Mahdi saat ni, kita jangan bimbang. Kerana apa? Kerana ternyata Imam Mahdi itu memiliki beberapa ciri, tanda-tandanya, iaitu tanda yang semacam dengan Nabi. Imam Mahdi tanda dia iaitu Imam Mahdi saat ni, nah, orang laki-laki muda. Muda ni kalau sebut muda ni umur daripada 33 lah. Umur 34 ni orang tengah tubuh dia agak. Setengah dari kitab kata 25, setengah kitab ada 33, setengah kitab ada 30, setengah kitab ada 33 sampai 40. Umur Imam Mahdi pada masa yang Tuhan hantar Imam Mahdi mari tu umur sekitar orang laki-laki yang muda, bukan perempuan. Orang laki-laki Imam Mahdi dah. Orang laki-laki. Nah, บุคคลชาย ไม่ใช่บุคคล เป็นสุภาพบุรุษ ไม่ใช่สุภาพสตรี orang laki-laki Imam Mahdi ni. Nah, wajahnya yang bersinar. Muka dia saat ni, muka Imam Mahdi dia agak bersinar. Ada nur, ada cahaya di muka. Nah, tengok tu, Allah, muka dia bersih sangatnya lah. Ni orang hak tu hatam hari. Nah, berjanggut sempurna. Muka dia ada nur, lepas tu janggut semacam mana janggut dia tu. Janggut sempurna lah. Bukan janggut jepuk tak. Janggut dia, nah, semacam mana janggut Nabi tu lah. Nah, janggut sempurna, comel janggut dia. Terdapat dahinya, nah, terdapat tahik lalat di pipinya. Ada tahik lalat di pipi Imam Mahdi ni. Nah, maka sebelah lekno tahik lalat, nah, pia yang Tuhan panjang umur akan boleh jepuk lah. Allahu Rabbi. Nah, Imam Mahdi ni มีแล้วหรือยังคะไม่ทราบครับ tanya tak ada lagi. Ada tak ada, Nabi tak ada royak. Imam Mahdi nak beranak di mana, beranak bila, Nabi tak royak. Tapi Nabi royak Imam Mahdi, Tuhan akan hantar mari pada masa dia muda dah. Nah, dan Imam Mahdi diri dia tak Imam Mahdi sendiri dia tak tahu kata dia Imam Mahdi. Nak royak dia ni salah seorang yang Nabi yang Tuhan pilih kau untuk dia saat ni. Dia sendiri tak tahu. Dia duduk dalam rumah orang pergi turut tu bekmu ni memang dia pergi dapat Baitullahil Haram, pergi bai'ah. Allahu Rabbi. Sebab itulah orang yang dengar berita ni akan bersama-sama pergi bai'ah dengan Imam Mahdi di Baitullahil Haram. Nah, Imam Mahdi ni ada tahik lalat di pipinya, kulitnya seperti bangsa Arab. Kulit dia seperti dengan kulit orang bangsa Arab. Tidak kuning sepengah kita. Nah, kita ni kulit kuning nah. Kulit kuning kita kulit hitam dak. Imam Mahdi ni kulit dia semacam dengan kulit bangsa Arab. Putih-putih merah. Itu Imam Mahdi. Tubuh bertubuh, bentuk tubuh dia tu seperti tubuh orang Palestine. Tubuh dia tu tubuh tinggi lepas sepengah orang Palestine. Nah, sepengah orang Eropah tubuh dia. Ni Imam Mahdi dah. Yang digambar oleh baginda Nabi. Nah, dalam hadis nak royak tu ciri-ciri tanda dia. Daripada hadis Nabi sebut tubuh dia tu supaya dengan orang Palestine royak tubuh besar tinggi. Bukan kere dak lah. Tubuh dia besar tinggi. Ni tubuh Imam Mahdi. Nah, dan hak penting sekali mempunyai akhlak seperti akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam mana akhlak Nabi, macam itulah akhlak Imam Mahdi. Tak sedut ngakulah. No, baru ni ada kau Syekh Bandar Balilah baca khutbah di Masjid Haram. Baru ni ada orang negro seorang. Kulit hitam, tubuh besar, gemuk, bolok gitu, lari dia naik atas mimbar. Ngaku kata dia Imam Mahdi baru ni. Astaghfirullahalazim. Sebab gapo tu boleh jadi gitu? Allah alam lah. Boleh jadi dia nak tengok dunia Arab jadi haru-haru macam mana dia tak boleh tengok kan. Dia tak boleh sabar. Dia ngaku kata dia Imam Mahdi pun lari nak naik atas mimbar. Masa Imam Bandar Balilah baca khutbah masa pun 3 bulan lepas ya benda yang berlaku ni. Masa berlaku tu masa 3 bulan lepas masa. Dia tak silap. Tak. Allahu Rabbi. Ni suasana adik akak. Nah, tu Imam Mahdi. Rupa dia, akhlak dia serupa dengan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik dia, kasih dia, sayangnya kepada orang-orang fakir miskin. Nah, padu korang. Murah hati dia dan juga orang tawaduk adik akak. Ni Imam Mahdi. Murah hati, orang tawaduk, tak ada sombong, tak ada gapo dengan orang. Insya-Allah kalau Tuhan panjang umur kita boleh berbai'ah bersama. Dan juga Imam Mahdi ni pemberani. Orang yang tak takut. Orang yang benar tak takut. Nah, demo nak hacu dengan gapo apa tak takut, tegak di atas agama Islam. Ni Imam Mahdi dia akak. Allahu Rabbi. Lalu tu dia akak dah kita kena pakak-pakak. Nah, pakak-pakak dengar dan juga kita pakak-pakak sebah. InsyaAllah. Nah, mempunyai akhlak seperti akhlak Nabi. Baik dia kasih kepada orang dan juga murah hati tawaduk. Dia tu pemberani, orang berani. Dan hak besar adil, orang yang adil. Orang tak pilih puak, orang tak pilih kaumiah. Nah, orang adil ni orang tak benar kena pada tempat. Benda gini kena tak sini, benda tu kena tak. Oh, mana tak benda pada tempat. Orang tak ada sengit dah. Dia tawakal pula. Tawakal tu ala Allah. Orang takut kepada Allah. Orang yang penuh dengan sifat sabar ni Imam Mahdi ni. Nah, takut kepada Allah dan juga solahnya khusyuk. Dia semaya tu tak ada lolek-lolek apa kita dak lah. Dan kalau kita ni maya gitulah. Allahu akbar. Gato pindah takbir. Kadang-kadang tak ingat rakaat mana dah aku duduk baca gapo saat ni kalau kita semaya. Dak Imam Mahdi semaya khusyuk. Sebab tu tanah-tanah dia ada tu hingga siapa ulama-ulama yang ada pada masa tu dipanggil dia mari mu ni Imam Mahdi. Ku tengok dengan ciri, dengan rupa, dengan akhlak Nabi sebut semua ni, mu lah. Allahu Rabbi. Nah, sebab itulah adik kakak tanya, cut prasong arai ni. Gapo cut prasong arai tu adik kakak? Komen-komen panjang sikit ah. Jangan komen buat kerak-kerak gitulah. Nah, Imam Mahdi, kalau tanya Imam Mahdi cut prasong gapo? Imam Mahdi ni mari untuk nak hapus kezaliman atas muka bumi. จะถอนรากถอนโคนการที่คนที่ถูกอาธรรมนะถอนรากถอนโคนความล้มเหลวบนโลกดุนยา nak cabut benda-benda yang kau zalimin, benda-benda yang jahat, benda-benda risuah, benda gapo atas muka bumi. Imam Mahdi mari untuk nak buai kau ni. Nak buai bunga hak salah, bunga hak haram di atas agama, bunga hak Tuhan lari. Imam Mahdi nakkan buat tubik ni. Maka Imam Mahdi akan nak jalai hukum-hukum Islam, nak jalai, nak sebar agama Islam, nak royak hak ni hak Tuhan suruh, hak ni hak Tuhan lari. Tu tugas dia. Cut prasong Imam Mahdi mari tu, ni tugas dia. Nah, lepas tu saya royak tanda dia saat itu. Kalau tu panjang umur kita deh, kita boleh cek lah. Oh, Imam Mahdi rupa dia pasal ni weh. Akhlak dia pasal ni weh. Tamra dia tu. Nah, tamra dia kata dia seorang Imam Mahdi ni rupa pasal ni. Orang pasal ni, tubuh dia pasal ni, akhlak semacam akhlak Nabi kita. Ah tu, weh kita boleh tahu jelah ni duk tahu darah bola saja. Dak. Kalau tanya nah, tanya Messi kena belakang Messi gaji banyak orang boleh royak belakang. Tanya Nabi, Nabi 25 ngapa ingat? Tak ingat Nabi ustaz au, tak ingat. Tahu tu 25 Nabi tu. Nabi dia rasul tapi nama tak ingat ustaz rasul bila. Tak boleh gi kita. Tak gitu. Nah, Imam Mahdi nah, lainnya juga dijelaskan pada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Daud, Imam Mahdi dari keluargaku. Hak ni jelas Nabi royak sat ni. Nah, yamlikul arabi rajulun min ahli baiti. Nabi kata rajulun seorang lelaki min ahli baiti, daripada keturunan anak cucu aku. Nabi kata Imam Mahdi daripada keturunan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis Nabi royak dah daripada keturunan anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu Imam Mahdi dia kata. Nah, dan obun-obunnya tidak berambut. Makna kata kepala dia atas obun tu tak ada rambut. Rambut tak lebat jugalah. Nah, ni tanda-tanda yang dia sebut. Nah, obun-obun dia tidak berambut. Berhidung mancung dia akak. Hidung mancung. Imam Mahdi ni hidung mancung. Semacam mana hidung orang Arab. Dia akan menyebarkan keadilan. Ni tugas dia. Imam Mahdi ni akan menyebar keadilan. Mana tempat ada kesalahan, mana tempat ada zalim, situ dia akan hapus kezaliman. Akan timbul keadilan situ. Nah, dan Imam Mahdi juga orang yang bijaksana. Orang yang bijaksana ni tak boleh pia nak perak dia. Orang kata balah ni ya ukar gitu. Orang kata lah ni ya boleh ukar lah ni. Ini orang bijaksana dia akak. Nah, di seluruh penjuru bumi setelah sebelumnya diliputi kezaliman dan kerusakan. Dan dia berkuasa selama 7 tahun. Imam Mahdi turun atau hatta Imam Mahdi mari tu kuasa atas dunia 7 tahun dia akak. 7 tahun dia meretah dunia. Meretah agama Islam 7 tahun. Setengah riwayat atau 8 tahun. Setengah riwayat atau 9 tahun. Ni ada khilaf. Tapi kita ambil hak 7 ni. 7 tahun memang dia akan meretah. Nah, di muka bumi ini. Allahu Rabbi. Itulah kita boleh tahu sikit sebanyak tak? Nah, Allah. Inilah kita dah tengok dalam kitab hak saya ambil ni. Nah, sebagai kitab 40 hadis tentang peristiwa khizamah. Nah, insya-Allah mudah-mudahan masa pun sudah habis dah adik akak. Sejel lebih dah ni saya pun tak agak gil kan. Dak, nyawa panjang-panjang adik akak dah. Ada long covid sikit-sikit ni dak. Nah, jadi bahasa nyawa letih gitu, nyawa tak habis, nyawa tak kenyang adik akak. Sebab tu dalam hadis Nabi kata gapo? Nah, yakhruju fi akhir ummati, yakhruju fi akhir ummati al-mahdiyyu yusqihillahul ghaitha wa tukhrijul ardu nabataha wa yu'til mala sihahan wa takthurul mashiyatu wa ta'zumul ummatu ya'ishu sab'an aw samaniyan. Ini dalam hadis kata Imam Mahdi saat itu dia akan keluar di akhir kehidupan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Mahdi kata keluar hari ni di akhir zaman. Allah akan menurunkan hujan kepadanya hingga bumi menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Pada Imam Mahdi mari saat ni tu akan hantar hujan mari wa tukhrijul ardu nabataha. Dunia, bumi yang duk kering kotes macam di Tanah Arab tu akan tumbuh hobi hijau bumi ni. Akhir dah. Hak tu hang Nabi royak dalam hadis ni. Ni hadis Nabi royak. Nah. Masa Imam Mahdi mari tu bumi akan subur. Tuhan waktu turun hujan banyak macam mana di Tanah Arab ni, Tuhan turun hujan upuk hijau ada kok. Upuk hijau ada parit, ada sungai, ada tumbuh-tumbuhan. Nah, wa yu'til mala sihahan. Dan sebut Nabi sebut lagi dalam hadis. Nabi sebut apa? Diberikan kepadanya harta yang melimpah-limpah. Orang hok sesak-sesak dulu duduk di bumi Arab, orang bangsa Arab, keturunan Arab. Dulu sesak dia kok. Lah ni Tuhan wi harta. Tengok di Abu Dhabi dia kok. Dubai hari ni. Allah. Tak ada Dubai, Qatar, Imarat, Saudi, Mesir. Gapo hari ni kaya habis dah dek akak. Wak mana baru habis ni royak tu. Dulu sesak jalan kaki hayal lah ni. Allah, naik kereta tak ada duit nak beli kita. Tengok pun tak boleh tengok kereta ke mana. Ha ni masa memang dia nak tubik ni royak tu. Tuhan bagi sungguh harta yang melimpah ruah kepada mereka. Nah, wa takhthurul masyiyatu, dan semakin banyak binatang ternak ke. Nah, lepas tu wa ta'zumul ummatu. Nabi royak lagi, dan pada saat itu umat semakin mulia. Oh, jadi kayu habislah pada masa tu. Umat semakin mulia. Ya'ishu sab'an aw thamaniyan. Nah, dan dia memerintah selama 7 ataupun 8 tahun. Ni riwayat Al-Hakim tadi akak. Dalam hadis nombor 557 nah hingga sampai 558. Ada jelas dalam sebuah hadis ni tadi akak. Sab'an atau samanian. Imam Mahdi akan merentah dunia saat ni 7 tahun hingga sampai 8 tahun. Allahu Rabbi. Pas masa tu dah aku 7 tahun 8 tahun tu dunia tu akan klik adil semulalah. Tapi masa tu adil tak lama dia kok. Sebab apa? Sebab lepas pada Imam Mahdi ni Tuhan nak hantar pula puluh perkara mari hak sahabat tanya Nabi. Satu ketika sahabat duk kecek duk buat daripada hadis daripada Huzaifah ke? An Huzaifah bin Asidil Al-Ghifari radhiyallahu anhu qala ittala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa nahnu tadhakaru faqala. Satu ketika sahabat Nabi pakat duk muzakarah, Nabi tanya, "Ma tadhakarun?" Nabi tanya, "Hei sahabatku duk pakat duk muzakarah gapo tu?" Nabi tanya sahabat ramai-ramai. Nah, qalu, maka Fok sahabat kata apa? "Tazkuru sa'ah ya Rasulullah." Fok kami pakat duk kecek hari kiamat ni Rasulullah. Fok kami pakat duk kecek hari akhir zaman ni, hari kiamat ni wahai Rasulullah. Lepas pada sahabat kata gitu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata gapo? Qala Rasulullah, "Innaha lan taquma hatta tarawna qablaha asharayatin." Nabi kata tak akan berlaku hari kiamat sehingga sampai berlaku 10 perkara ni, Nabi kata. 10 perkara Nabi kata. Nah, qablaha asharayatin. Tak akan berlaku kiamat selagi mana tak berlaku 10 perkara ni. Gapo? Fadzakarad dukhan. Nabi kata akan tubik asap dia akak. Asap ni macam mana Allah Subhanahu wa taala alam. Asap dukhan saat ni dak. Nak jadi butir PM 2.5, nak masuk dalam Covid-19 ke, nak masuk dalam upacara gapo, Tuhan punya tahu. Tapi setengah ulama ada mengata dukhan saat ni tu akan gelak dunia tu 40 hari 40 malam. Ada setengah riwayat ulama kata dukhan asap saat ni akan gelak dunia tu 40 hari 40 malam. Kita bayar nak hidup macam mana dia kau. Kalau gelak 2 malam tak cerah. Oh tak boleh duduk dah ni 40 hari 40 malam tak tahu waktu mana dia kau. Maya zuhur gelak gelemak nak maya macam mana. Allahu Rabbi. Tu hara-hara yang begitu berat dia kau. Dukhan Nabi kata wad dajjal, dan juga keluar dajjal. Nah, wadabatul ardi. Nah, dan keluar binatang dabah, binatang tubik daripada bumi tepi di bukit Sofa ni di Mekah. Binatang ni hak mulut ni, manusia sudah tak berimeh hari ni. Wa tulu' asy-syamsi min maghribiha. Ketubik matahari sebelah lek jatuh dia kak. Biasa matahari naik lek naik, tapi matahari naik lek jatuh inilah sudah tutup pintu taubat. Allahu Rabbi, masa ni keadaan tak tahu macam mana. Wa nuzula Isa alaihi salam, turun pula Nabi Isa untuk nak bunuh Dajjal. Nah, wa Yajuj wa Majuj, tubik natai, tubik makhluk tu Yajuj wa Majuj. Yajuj Majuj ni yang mari atas dunia, yang kena habis gapo yang ada atas dunia. Yang lalu yang makan habis. Yajuj wa Majuj ni rupa macam mana Tuhan yang punya tahu. Wa salasata khusufatin, dan 3 kali gempa bumi dia kata. 3 kali gempa bumi. Setengah tadi hadis lagi kata 3 kali gano bulan dia kata. 3 kali gano. Tengah hadis kata 3 kali gempa bumi. Tapi hadis royak. Nah, khasfun bil masyriqi. Sekali gempa di masyriq, wa khasfun bil maghribi, sekali gempa di jatuh, sekali gempa di timur, sekali gempa di barat, wa khasfun bi jaziratil arabi, dan sekali lagi gempa di bumi Arab, jazirah Arab dia kak. Wa akhiru zalika narun, akhir sekali tubik api. Nah, narun takhruju minal Yaman, api tubik di negeri Yaman. Tubik api di negeri Yaman tadrudun nasa ila mahsyarihim, tubik api di negeri Yaman untuk nak hamak manusia pergi beripung daripada mahsyar. Hak ni tanah 10 kara hak Nabi sebut. Lepas pada Mahdi, maka mungkinlah. Dia timur 10 kara ni nak ayat. Nabi ayat dari hadis, seolah wasabih butuh. Nabi sebut dari hadis, seolah wasabih butuh. Kalau wasabih butuh, dia akak bah sekaligus habis. Tubik habis wasabih, berah turun. Nak ayat 10 alamah akhir ni akan terus sekaligus beruh dulu dah. Kalau timur dulu dah 10 kara ni. Besar dia akak ni. Sebab itulah. Dah, kita hari ni cadel lah berkalai. Nah, sebelum nak sapa sini, dia sapa sini kok tak tahulah. Kita dia tak dia taubat pada Allah Subhanahu Wa Taala, kita nak duduk mana pada masa tu, Tuhan lah punya tahu dia kok. Sebab itulah hari ni kita sedarlah. Nah, Allahu Rabbi. Sebab tu hari ni kita kena tahu nah gapo yang duk berlaku dah sekarang. Sebab tu kita kena buka juga minda. Bukan kita tengok TV kok, bukan tengok TV saja, bukan tengok royal pelakon saja. Kena dengar ti agama dia akak masuk dari diri kita. Barulah kita ada kesedaran. Baru kita sedar aku ni banyak dosa, aku ni banyak salah. Lalu tu kita berasa nak taubat. Lalu tu kita nak ubah diri kita, lalu tulah kita nak klik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu Tuhan royak dalam Quran nahul mayyat tirabahu mujrimah. Sesungguhnya kamu kalau mu klik jumpa dengan Tuhan, mu mati klik jumpa dengan Tuhan, hak kadai kamu ada dosa. Innalahu jahannam, Nabi kata. Fa innalahu jahannam. Tuhan royak dalam surah gapo? Surah Taha. Innahu may ya'ti rabbahu mujrima, sekiranya kamu mati pergi jumpa dengan Tuhan, hak kadai mu ada dosa. Fa innalahu jahannam, kamu duduk dalam neraka jahannam. Allahu Rabbi, neraka jahannam dak kak. Rupa macam mana? Kita tengok hari ni lah. Allah. Bomi menetuk, bomi berapi. Nak bukit menetuk hari ni macam mana. Lawa kita tengok. Allah dahsyat dia kok. Teruk cakap dah kalau kita tengok dah. Semacam mana duk berlaku. Nah, di Pulau La Palma di Spain dah. Tak ada mati lagi sampai hari ni api lawa duk menidih lagi dia kok. Noyak tu dahsyat sangat ni. Pukau Fairabert tu api lawa dia tu panah gitu melalu. Sarah tu tak ada ni, tapi innalahu fa innalahu jahannam. Tuhan royak. Sesungguhnya kamu akan duduk dalam neraka jahannam. La yamutu fiha wa la yahya. Tuhan sebut lagi. Dalam neraka jahannam hari tu kamu tidak ada dah hari yang kamu mati. Dan kamu takkan hidup dah. Mu takkan hidup, mu takkan mati. Allahu Rabbi. Macam mana dia aku? Kekah abadan abadah. Kalau dalam neraka, itulah. Tak mati dah. Panas taruh mana pun dalam neraka. Duklah tu lah. Hak ni hak. Tuhan royak dalam surah Taha. Ayat yang ke-74. Kita balik tengok dalam surah Taha. Adik aku tak jadi sebab. Sebab itulah. Kita duduk dengar rasyangnya. Kembalilah kepada Allah. Nah, sebab tu royak ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang beriman, kembalilah kamu, taubatlah kamu kepada Allah sebagai taubatan nasuha. Taubat sungguh-sungguh, bukan taubat main-main dak. Taubat kita pada Allah. Kerana Tuhan sentiasa nak terima taubat kita. Kalau kita salah dah, kita kelik taubat pada Tuhan lah. Jangan duk nanti adik akak. Nanti nak orang-orang baca talqin we, nanti orang nak buat arwah. Tak sudah agak korang. Hak kita sendiri ni, kita kena buat sendiri masa kita duduk khabar-khabar ni adik aku. Sebab, tengok hari ni kan gapo duduk berlaku. Nabi royak dalam hadis. Badirul bil a'mal. Badirul a'mal. Badirul a'mal fitanan. Badirul bil a'mal fitanan. Nabi royak. Merebutlah buat amal sebelum datang fitnah. Kaki ta'al lail, Nabi kata fitnah semacam malam. Kaki ta'al lailil muslim, fitnah di akhir zaman. Nabi kata merebutlah buat amalan hari ini sebelum datang fitnah akhir zaman. Kerana fitnah akhir zaman saat ni kaki ta'al lailil muslim, seolah fitnah akhir zaman tu tak? Waktu malam yang sangat gelap. Malam ni sebut malam gelap dah, tapi malam yang sangat gelap, Nabi kata. Macam hari ni lah kita ni tak? Berapa sejik yang boleh buka maya jemaah hari ni? Berapa sejik? Hari ni sejik, wani bel tak wani komat derah-derah. Hari ni sejik tak wani bel lah speaker. Takut kena igat. Ni fitnah akhir zaman hak Nabi sebut. Nak maya jemaah kena menusuk hari ni. Nak maya jemaah kena sengih-sengih sebab wabak Covid-19 dia akak. Allah, nak ngaji Quran tak boleh, buat majlis halaqah Quran tak boleh, nak majlis ilmu, nak mengajar agama tak boleh. Gi beli dalam hang tak apa. Astagfirullahalazim, ni sakit kepala alu kecek dia akak. Masuk hang tak apa, sampai cerah tak apa. Masuk kedai besar hak tak pek tak apa. Nak beli barang dalam kedai rocek hak besar-besar buka air penuh bung tak apa. Tapi nak masuk sejik tak leh. Heret tali di sejik penti antarai. Astaghfirullahalazim. Sedar tak gapo tu? Sedar tak? Hak duk berlaku ni sedar tak? Itu hak Nabi sebut dulu. Nabi kata badiru bil a'malil fitanan. Merebutlah wa amalan sebelum datang fitnah. Ha ni fitnah hari ni kita ada ni. Hari ni anak kita tak ngaji. Hari ni anak kita tak ada pergi pondok. Berapa bulan dah? Tak ada ngaji agama. Duk saja di rumah. Semacam anak saya macam tu juga. Ni we kita khabar kata benda gini ni kan. Nabi royak dah 1400 tahun akan berlaku. Ni berlaku dah lah ni. Payah berlaku. Nak pergi buat haji pun payah. Nak pergi buat umrah pun harga mahal. Nak mayat masjid pun susah. Nak mayat Jumaat pun tak boleh buka lagi. Nak baca khutbah pun tak ada. Nak mengajar agama pun tak boleh. Nak buat halaqah Quran pun payah. Takut jadi kluster, jadi kalau kita kecek sakit adik akak. Tapi nak oyak benda ni benda hak sungguh. Hak duk berlaku hari ni, Nabi pun sudah oyak dah. 1400 tahun Nabi oyak hari ni berlaku dah. Sebab tu kita kena khabar taklah. Kalau ada salah, ada gapo, kita kena taubat cepat-cepat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu Tuhan royak dah. Taubatan nasuha, taubat. Payah taubat. Tak semaya taubat 2 rakaat pun tak apa. Bukan syarat taubat kena semaya dak. Taubat saat ni ulama bagi 3. Satu kita sesah. Ya Allah, aku salah sungguh. Ya Allah, aku banyak dosa dengan Kau ya Allah. Maaf aku ya. Maafkan dosaku ya Allah. Tak taubat. Tu satu kita sesah. Sesah kata aku ni banyak dosa ya Allah. Kalau mu tak ampun dosaku, aku rugi besar ya Allah. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tengok. Doa Tuhan sebut dalam Quran, doa para Nabi. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kalau mu tak ampun dosaku, aku masuk dalam orang yang zalim diriku sendiri ya Allah. Nah, satu, taubat kita sesah dosa kita banyak. Yang kedua, kita cuci. Dia kita sesah dah, kita berhenti. Hak mana hak salah, hak mana hak dosa, berhenti sekat tu. Cuk baribun. Tak berhenti, tak buat dah dosa. Tak saya dah berhenti sekarang ni. Yang ketiga, kita azal. Aku tak saya buat lah. Lepas ada kita berhenti, aku tak saya buat dah bila-bila. Benda yang berlaku dosa ni, aku tak saya buat lah. Selagi mana aku ada nyawa, aku berhenti sekarang ni lah. Tolak gih haludah. Tu taubat dia kak. Bukan nanti kena bangun semaya malam 2 rakaat. Tu bukan. Tak ada. Nak buat pun tak ada gapoh tu. Tapi bukan syarat kata nak taubat kena semaya 2 rakaat. Tak. Kita sesah diri kita. Kata kita banyak dosa. Ampun pada Tuhan. Tu sudahlah. Tu taubat kita adik akak. Sebab itulah hari ni kita kena sedarlah gapo yang berlaku di atas muka bumi ini. Kalau kita tak sedar, kita galik memanglah. Kita galik. Kalau galik ni, dunia hari ni kau duk berubah seumur, okey? Dunia kau duk berubah seumur. Dulu telefon pecek butir ya dulu tak? Ingat telefon pecek butir dulu tak ada. Hari ni macam mana ni? Telefon macam-macam, canggih-canggih adik akak telefon hari ni. Tak, tengok hari ni dah. Allah, tak tahulah macam-macam. Ada belakang jalan ni. Kalau kita guna kena, alhamdulillah. Kalau guna tak kena, hacur lebur jalan ni. Nak pakai app gapo pakailah. Tapi pakai we kena dengan agama dak akak. Jangan duk semata-mata. Nak ceh-ceh hak benda faedah dak akak. Hari ni kita tak ngupak dengan mulut, kita ngupak dengan jari hari ni. Banyak dak akak ni kita tak khabar, kita rasa tak apa Nah, ada hak fikir, oh ni ustaz ni kita main TikTok pun kurang banteng ustaz. Yang ustaz sana Melayu. Allah kecek polah tu. Nak bantah, nak gapo kena ingat agama duk atas. Kita nak buat gapo saja agama, bantatan kita tu agama. Ratamanun kita ni Quran sebuah ni, Ratamanun kita tak ubah-ubah. Tak sesuai dengan Parlimen. Nah, kalau siapa tu yang boleh ubah undang-undang. Demokrasi akik tangan, pia nampak. Ha, boleh nikah jantan sama jantan, pia hendoi akik tangan. Akik tangan siang kamat, ha, boleh hukam undang-undang. Boleh nikah jantan sama jantan. Tapi Quran tak ubah. 30 juz tu yang hantar mari ni. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam madina. Islam sudah sempurna dah. Dalam ni 30 juz ni. Tu heroyak dah. Ni perlambagaan kod mai Islam. Lepas tu kita kecek boleh. Oh ni pun kurang banteng ustaz. Tak ada gapo ni. Tak ada gapo. Tak sudah ambil agama masuk. Tak capurlah nak muduk terlanjir dalam tu. Ah, ini marah dia akak ni. Air tak ada ni, tak boleh sejuk dia akak. Tu kena buti sekat ni dulu. Kita sama minggu depan pula insya-Allah. Tak. Ah, hujan turun bawah lah alhamdulillah. Minggu depan kita sama lagi. Kita tengok. Nah, perilaku Imam Mahdi turun mari macam mana? Saat ni hari ni kita tahu rupa Imam Mahdi dia akak. Insya-Allah lah, mudah-mudahan dengan sebab rancangan kita ni kita boleh sedar kembali. Hak saya nak so ya dia akak hak dengar dah, kita banyak-banyak taubat. Kita cepat-cepat taubat pada Tuhan. Kita saya sendiri banyak dosa lebih pada adik akak lagi. Kadang-kadang saya kecek setuh dengan adik akak, sakit hati adik akak. Dosa saya. Tak. Oh, saya kenal saya sendiri kata saya ni banyak dosa. Sebab itulah kita pakak-pakak taubat. Tak. Kita pakak-pakak taubat kembali kepada Allah. Kerana Tuhan sentiasa nak terima dosa, nak terima taubat kita. Tuhan sentiasa nak beri ampun ni pada kita. Kita jadi pondai, jadi apa kita taubat pada Tuhan. Kita jadi gay, jadi tom apa kita taubat Tuhan. Tuhan sentiasa nak terima. Kalau dosa itu sakut dengan hakullah. Kalau sakut dengan hakul adam kena taubat, kena maaf dulu pada anak adik ni. Itulah hari ni insya-Allah cukup dululah. Kalau kasar bahasa saya minta maaf lah. Kalau kasar bahasa saya minta maaf. Kalau hak molek semua saya kecek tu, itu adalah hidayah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Maka hari ni dengan akhir lafaz lah. Dengan akhir lafaz saya tinggal dulu, kita jumpa pula. Nah, insya-Allah kali lain dan kita sambung lagi dalam hak Imam Mahdi. Lepas Imam Mahdi kita pergi pula berkaitan dengan nah, 10 perkara akhir zaman alamat kiamat besar dan juga 10 perkara saya akan kupas satu persatu kita ambil maklumat bersama insya-Allah. Selagi mana nyawa kandung badan saya akan boleh bagi maklumat di sini kepada adik kakak supaya boleh manfaat bersama dan juga kita boleh sedar kembali. Hari ini cukup dulu dengan akhir lafaz. Dengan akhir lafaz aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.